Adija nak cakap apa kat ibu? Hari ni Jumaat 13 14.11. Adija demam. Kesian Adija. Punya jas suka baju miau. Adija nak cakap apa kat ibu? Tu Fatimah demam tu. Ya, Adija sayang ibu. Nanti kita boleh titik eh. Adija suka titik. Cuba Adija cakap titik. Cuba cakap. Cuba cakap, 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 titik cepat. Cuba Adija cakap titik. Okay, tak apalah. Adija mahu tak. Okey, okey. Assalamualaikum. Tata, cepat, tata ibu cepat. Tata. Cepat, baju ni. Oh, mahu tak. Okey, okey.